detected. Hostile patrol detected. Hero is returning to base. Pillé là, ok. Yeah. Oh. C'est chaud ça. Vaga, agora não, acerta. Uribe. Yep. Tá, down. Ali, gira, não para. Nih, ini aku. Cabut. Nih, ini aku. Dia cabut. Dah, down. Dah tu, nampak? Down. Ya, cabut. Nas. Nas, jom. Cabut. Ah, aku dah down full. Ah. Sekejap. Ambil je, aku dah mimik, jom. Ni, Norden, yes, jom. Yep. Deviate lah, DPC.